Assalamualaikum dan salam Sarawak Husayang. Bersama saya Hafizah Munirah Maharab dalam edisi malam 7 Ogos 2020. Tumpuan berita, mereka yang dikenakan kuarantin di rumah oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM digesar mematuhi arahan ini demi keselamatan orang lain di sekeliling. Ketua Menteri Datuk Petinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Haji Openg berkata, jika ingkar, ianya akan menjangkiti dan membabitkan orang lain. Sebab ialah kita ada program tu, kita terpaksa ada program kita pun, mungkin semenanjungnya lain cara. Kerana kita daripada menguruskan bencana tu, alhamdulillah baik nasib kita ada kuasa kita pun. Di bawah perlembagaan, infectious prevention of infectious disease, ada tanggungjawab kita, undang-undang kita. Jadi sebab biar saya kerjasama dengan jawatan kuasa tu, akhirnya yang penting ialah apa nama ubat ya, cara kita, tekot cara kita pun. Dan alhamdulillah saya mengucapkannya kepada Datuk Amar dengan semua timnya, kerana kita dapat menguruskan dengan begitu bijak hal COVID-19 di negeri Sarawak. Beliau berkata demikian pada Majlis Pelancaran Kepolisan Community Initiative di Wisma Bapa Malaysia pada Jumaat. Dalam hari itu, Datuk Petinggi Abang Zohari menambah Kerajaan Sarawak terpaksa tegas dalam menerima kehadiran pengunjung dari Semenanjung dengan mengenakan kuarantin secara automatik. Tak. Sejaknya di KL, KLIA, negatif. Si kena. Datang situ test, kena. Bermakna kita lebih strik dari sudut kita memantaukan penyakit tu. Minta maaf Sarawak terpaksa strik. Sebab dia sidak Semenanjung datang, mula-mula kita minta sidaknya quarantine, automatik. Kerana bagi saya nyawa orang Sarawak tu, orang nyawa lebih penting. Sementara itu, dalam usaha memastikan penularan wabak COVID-19 ditangani secara bijaksana, Kerajaan Malaysia telah mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP yang bermula 10 Jun sehingga 31 Ogos ini. Timbalan Ketua Menteri Datuk Ahmad Douglas Ugah Embas berkata, untuk itu Majlis Keselamatan Negara MKN telah menggariskan 7 teras utama semasa PKPP untuk mengurus COVID-19 dari terus merebak, antaranya pengukuhan kesihatan awam, perundangan dan penguatkuasaan, pengukuhan kawalan sempadan, pembukaan sektor ekonomi, norma baru, memperkasa komuniti dan pelindungan golongan berisiko. Bagi negeri Sarawak, kita menggunakan model kita sendiri, tapi kita menyerapkan sebahagian dari strategi dan program yang dilaksanakan di peringkat federal. Kerajaan Negeri Sarawak telah memutuskan kita menamakan program kita Kepolisan Community, Community Policing, di mana ianya selaras dengan prinsip bantu diri, bantu keluarga, bantu jiran, bantu masyarakat. Kita jaga kita, jaga Sarawak, itu Sarawak. Beliau berkata demikian pada Majlis Pelancaran Kepolisan Komuniti Inisiatif di Wisma Bapa Malaysia pada Jumaat. Program Kepolisian Komuniti Negeri ini akan memberi kekuatan kepada pemimpin masyarakat di peringkat akar umbi seperti Jawatan Kuasa Keselamatan dan Keselamatan Kampung JKKK, Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO dan Kawasan Rukun Tetangga KRT dalam mengurus COVID-19. Selain COVID-19, pelbagai jenis bencana lain yang ada di daerah masing-masing akan turut ditangani bersama seperti denggi, malaria, rabies, penyalahgunaan dadah, hal-hal keselamatan kawalan sempadan dan pantai, bencana alam seperti banjir, kebakaran tanah runtuh dan lain-lain. Douglas Ugah yang juga merupakan pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menambah pihaknya juga telah mengadakan satu siri program latihan untuk pelatih di 12 bahagian di Sarawak sejak 21 hingga 29 Julai 2020. Seramai 500 orang telah dilatih yang terdiri daripada kakitangan dari pejabat residen dan daerah, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Kesihatan, Jabatan Perpaduan, Jabatan Perkhidmatan Veterina dan NGO tempatan. Pelatih-pelatih ini nanti akan mengadakan bengkel yang dianjurkan khusus untuk anggota JKKK di peringkat desa dan di kampung dan di rumah panjang.
Berita seterusnya, Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan sebanyak RM52 juta ringgit bagi projek menaik taraf Jalan Tan Sri Abang Ikhwan Zaini yang ketika ini sering berlaku kesesakan. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang Hubungan Kerajaan Negeri Persekutuan dan Pemantauan Projek, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata, projek ini akan dilaksanakan Dewan Bandaraya Kuching Utara di PKU dengan menggunakan peruntukan Kerajaan Sarawak melibatkan pembinaan jalan bergembar 4 lorong. 5.2 juta ringgit. Jadi ini akan mengubah landscape kawasan Kampung Semerah Padi ini. Di mana sekarang ini memang kita mengalami kesesakan lalu lintas di sini, buat lane saja. Sekarang kita akan besarkan jadi 4 lane, dual carriageway. Beliau berkata demikian selepas melakukan upacara pecah tanah dan penyerahan projek pembesaran Jalan Tan Sri Abang Ikhwan Zaini di bulatan Jalan Tan Sri Abang Ikhwan Zaini pada Khamis. Projek ini akan dijalankan bermula 7 Ogos dan mengambil masa selama 12 bulan untuk disiapkan. Datuk Sharifah Hasidah yang juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Samariang turut menjelaskan projek naik taraf Jalan Tan Sri Abang Ikhwan Zaini tidak melibatkan pengambilan mana-mana tanah individu. Tidak ada isu-isu pengambilan tanah, cuma ini hanya membuat jalan baru saja sebab ada road reserve. Mungkin ada penjajah-penjajah sikit tapi mereka bersetuju untuk pindah ke tempat yang lebih selesa lah. Sementara pembinaan jalan tu. Dalam peritu, beliau turut meminta orang ramai yang kerap menggunakan jalan ini untuk bersabar dan mencari jalan alternatif bagi mengelak kesesakan yang berlaku. Beralih ke perkembangan COVID-19 di Sarawak, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan media pada Jumaat melaporkan terdapat satu kes import positif COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan 679 kes. Menurut JPBN Sarawak, kes tersebut membabitkan seorang pelajar lelaki dari Al-Mustafa Yemen yang singgah di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dan balik ke Sarawak pada 2 Ogos 2020. Kes tersebut tidak menunjukkan sebarang tanda dan gejala dan disaring menggunakan RTK antigen pada 2 Ogos 2020 di Kuala Lumpur dan keputusan adalah negatif. Kes diambil swab untuk ujian RT-PCR pada 3 Ogos 2020 dan keputusan ujian makmal kesihatan awam kebangsaan MKAK Sungai Buloh pada 6 Ogos 2020 didapati positif COVID-19. Turut dimaklumkan 5 kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari Hospital Umum Sarawak hari ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge setakat hari ini adalah seramai 626 orang atau 92.16%. Berikut pula, air terjun Beronang Singai di daerah Bau mampu menjadi produk pelancongan terbaru di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tasik Biru. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Junet berkata, ini kerana air terjun Beronang memiliki keunikan tersendiri dalam menarik kedatangan pelancong ke Singai. Jelasnya, jalan baru menuju ke air terjun Beronang juga akan dibina dengan menggunakan peruntukan projek kecil luar bandar MRP bagi memudahkan kedatangan para pelancong kelam. Okey, ini adalah Beronang Waterfall ataupun air terjun Beronang. Hari ini saya membawa 78 ahli HSS jadi daripada beberapa agensi kerajaan untuk melihat dan menilai produk pelancongan tempatan. Kita alu-alukan pelawat ke produk waterfall. Beliau menambah lawatan ke Air Terjun Beronang itu adalah susulan lawatan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Nancy Shukri ke lokasi-lokasi pelancongan menarik di daerah Bau pada 3 Julai lepas. Beralih ke perkembangan di daerah Beluru, pembinaan pembahagi jalan konkrit di jalan menuju ke pekan daerah Beluru ialah bertujuan untuk mengurangkan kesesakan dan masalah lalu lintas. Pengerusi Majlis Daerah Marudi, Kaunselor Edward Mendai berkata, pada tahun 2016, Majlis Daerah Marudi telah menerima aduan daripada orang awam mengenai kenderaan yang diletakkan sepanjang bahu jalan sehingga ke pekan daerah Beluru dan ini menyukarkan kenderaan untuk keluar masuk. Ahli mesyuarat memutuskan agar pembinaan pengadaan jalan menggunakan fleksibel pola yang di tengah-tengah jalan itu diwujudkan di jalan menuju ke pekan Beluru. Namun demikian,
Majlis telah mendapati bahawa fleksibel pol tersebut telah dipotong dan dirosakkan secara sengaja berdasarkan pada tahun 2017 oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Katanya bagi mengulas mengenai isu pembahagi jalan menuju ke Pekan Daerah Beluru di mana tular satu video sebuah kenderaan melanggar pembahagi jalan menuju ke Pekan Beluru di media sosial pada Rabu. Di sepanjang jalan tersebut juga telah diletakkan papan-papan tanda peringatan bagi memberi peringatan kepada pengguna jalan raya agar berhati-hati dan memperlahankan kenderaan sepanjang menggunakan jalan tersebut. Susulan itu, Majlis Daerah Marudi telah membuat pembahagi jalan dengan menggunakan konkrit dengan ketinggian satu kaki secara kekal bagi mengelak vandalisme dan mengurangkan kesesakan lalu lintas. Sekian bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Untuk mengetahui berita-berita terkini Sarawak setiap hari, layari UKAS channel di YouTube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin UKAS. Jaga diri anda walau di mana anda berada. #KitaMestiMenang. Salam UKAS.